Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjuk macam mana cara nak jaga beg yang kita guna hari-hari. Ialah Fossil Seed ni. Hari ini saya akan tunjukkan cara buat cleaning yang kita boleh buat dekat rumah lebih kurang 10 minit sahaja. Sebab kebanyakan customer yang datang pada saya, dia minta untuk repair ataupun untuk buat cleaning dan saya dapati bahagian zip dia sangat bermasalah sebab dah banyak habuk dan kotoran melekat dekat zip menjadikan zip itu rosak cuma tempat kumpul habuk. Alright, so apa yang saya cadangkan, kalau tak boleh hari-hari, kalau tak boleh lepas balik kerja malam tu tak boleh cuci, tak apa, satu minggu sekali pun dah cukup. So macam mana cara dia? Senang saja. Okay, saya tunjukkan contoh Fossil Bag Sydney. Sydney bag ni memang sangat famous sebab dia boleh bawa macam-macam barang dalam ni. Alright, so kita keluarkan barang dulu. Yang pertama sekali kita keluarkan barang. Buku. Lepas tu wallet. Benda-benda yang rasa nak bawa, ID, office, kunci. Alright, so ini travels notebook punya buku. Kenapa saya letak dalam ni? It's part of my journal dan sebagainya. Kenapa saya letak dalam dia punya original dust bag? Sebab saya tak suka color ataupun apa sahaja kotoran yang lekat dekat sini akan kena dekat saya punya wallet dan juga kain, pouch kain ni ya. So pouch kain, barang-barang dalam saya punya bag, kalau boleh saya tak nak ada direct contact dengan leather yang berwarna. Kalau leather ataupun anything lah yang boleh transfer the dirt, color semua kan. So kalau boleh kita simpan dia macam ni. Okay, tak tepi. Ini pun leather juga, Kohana Japan. Dalam ni ada small traveler's notebook. Ada apa lagi? Gunting. Masa emergency kita boleh guna gunting kecil ni. Okay, ada wallet, my long chain purse. Dalam ni ada, by the way, saya suka simple, nak pergi makan ke, nak pergi lunch ke, bawa ni je. Dalam ni boleh letak handphone. Tapi handphone ni saya dah guna untuk buat recording. So yang ni yang saya buat, my handmade. Okay, kita letak dalam ni balik ya. Okay, so ini kalau nak pergi mana-mana, just catch this. Kecil je, macam untuk kanak-kanak punya bag. Okay, oops. Okay, dalam ni essential pouch. Alright, macam-macam ada dalam ni. Apa yang saya bawa selalu, lip gloss, ink, pine deer ink, ink refill, essential oil yang saya buat digest dengan peppermint untuk sakit perut ke. So ni pen away, yang living punya essential oil. Lepas tu all light punya torchlight. Okay, kita kena guna ni hari-hari, hand sanitizer. Ada ini yang penting, sentiasa bawa. Sebab fix it ni, dia boleh cuci, dia boleh bagi temporary protection untuk semua jenis permukaan barang kecuali fabric. Lepas tu dalam ni ada pen and pencil pouch. Ada pen. Ini untuk letak kita punya lids ke apa-apa saja dalam ni. Ini ialah tak pula. Ini ialah it's actually a sharpener. Brush. Okay, pen. Okay, tak banyak collection pun. Ini je yang selalu bawa pergi mana-mana. Okay, ini tempat letak mask. Buku untuk bacaan kalau sempat. Sanitizer lagi. Okay.
kunci. So, nak bersihkan beg kena keluarkan barang semua ya. Yang paling penting dalam beg mesti ada gel silika. Yang ini penting, kalau baru beli beg jangan buang, teruskan pakai. Benda ni akan gel silika ni dia akan serap bau dan juga dia akan absorb kelembapan dalam beg. Okay, so kita punya beg takkan jadi kulat cepat, lebih bersih. Okay, so ni jangan buang. Okay, so sekarang ni dia dah kosong. Dalam ni make sure pun kosong. Okay, kosong. Kosong eh. Okay, sebab dia jenis yang tak boleh tarik. Tak apa, kita start cuci dengan ketuk-ketuk. Okay, ada duit jatuh. Okay, sebelum tu buang ni dulu. Okay, so kita ambil brush ni untuk brush segala yang nampak macam kotor. Tapi beg saya ni tak berapa kotor sangat, so tak ada apa yang nak di brush keluarkan sebab saya memang ada masa saya akan buat cleaning. Okay, so paling penting saya tunjuk macam mana nak jaga zip. Yang di setiap zip gigi ni, okay, seboleh-bolehnya kita kena gosok, buang habuk-habuk dia. Ini yang membuatkan kita punya zip kadang-kadang tak smooth ya. Sebab ada habuk yang dah terkumpul dah 3-4 tahun tak pernah berus macam ni kan. Ya, daripada kita bayar untuk buat tukar zip, kita buat cleaning je sebenarnya. Okey, buat macam ni sampai habis. Sebab yang penting dia punya gigi ni memang akan ada habuk okay, ya. Kita teruskan sampai ke tepi. Okay, bag ni dia tak banyak aksesori, dia simple. So ini pun dia berus lah yang dekat celah-celah ni. Okay, celah-celah ni semua tempat kumpul habuk. Sini pun kalau perasan ada habuk pun kita cuci. Okay, sini. Pendek kata, semua bahagian yang ada potensi habuk akan berkumpul. Okey, kalau boleh nampak kat sini, walaupun selalu cuci tapi ada je habuk dia. Nampak tu. Okey, step yang pertama ni just nak keluarkan habuk yang mudah di ataupun yang kasar yang kita nampak je. Belum tahap untuk disinfect lagi ya. Okay, sini kalau tak ada, kalau ada buat macam tu. Okay, so tak berapa sedih sangat. Okay, kita teruskan next step. Dan kita ambil fix it, masukkan dalam bekas. Okay, daripada sini sapu je. Okay, tujuan dia bukannya nak bagi shining sangat ya. Kalau beg tu tak berapa kotor, dia punya zip dia masih lagi shining, takkan nampak perbezaan dia lah. Tapi kalau beg tu dah lama, dah 3-4 tahun, bila kita buat cleaning macam ni akan nampak zip tu lebih bercahaya, berseri-seri. Okay, kat atas slider dia pun sama. Ini kita panggil zip puller. Ini zip puller. Yang ini zip puller. Yang ini slider. So selalunya slider ni yang rosak. Ni slider yang kecil ni. Dan biasanya kedai akan tukar ataupun saya jugalah, kita akan tukar slider ni je kalau bermasalah. Kalau bukan masalah zip, masalah slider. Slider tu biasanya dia akan kan kita selalu tarik dia macam tu, macam tu, macam tu. So dia akan
dekat gigi tepi ni, tak sure boleh nampak ke tak, tak boleh fokus. Okay, dekat gigi tepi ni dia actually akan jadi longgar, dia wear and tear, dia akan loose kat sini. So that's why bila kadang-kadang tu kita nak zip, dia jadi macam tak melekat lah apalah kan. Okay, kita sambung buat macam ni sampai habis ke tepi. Sampai dah habis semua, seluruh zip dengan aksesori sekali. Aksesori ni pun jangan lupa letakkan juga sekali. Okay, bila dah habis semua, biarkan selama 1 minit ataupun 2 minit. Okay, tadi masa kita bercakap tadi kita dah dah 1 minit ya. So kita dah boleh gosok. Okay, kalau bag yang dekat rumah tuan-tuan puan-puan akan nampak ada kotoran ya. Tapi kat sini sebab saya dah pernah cuci, nanti saya akan tunjuk bag yang mungkin jarang dicuci, benda ni akan ada. Dia akan keluar dirt, karat semua. Bukan karat actually, dia macam pengoksidaan kelembapan dengan udara, dia akan jadi macam bentuk yang karat yang hijau tu kan. Okay, so kita kena lap macam ni sampai habis kat sini ya. Okay, zip dah habis, saya dah habis cleaning dekat zip. Sekarang ni badan dia pula. Okay, dekat sini kita hanya guna fix it, jangan guna wet tissue. Wet tissue ada alkohol, dia boleh merosakkan kulit, dia bagi kulit jadi kering dan color dia boleh bertukar warna, dia boleh jadi tumpukan spot-spot yang tak cantik. Okay, so pakai fix it ni guna jari je, macam pakai moisturizer. Sebab dalam fix it ni pun dia dah ada moisturizer. Okay, nak start kat mana dulu? Kalau saya, saya akan mula di handle. Ni kalau dekat rumah, kita boleh pakai jari. Sebab fix it ni dia ada aloe vera dan juga dia ada sedikit essential oil yang boleh jaga tangan kita. Walaupun kita guna dengan kita punya bare hands macam ni pun, bare fingers ni pun, dia tak memberi apa-apa kesan. Dan dia memang tak ada alkohol, so dia sangat selamat. Okay, habiskan kedua-dua bahagian. Okey, dah hampir 1 minit 2. Kita cuci handle dulu yang tempat yang kita dah buat tadi. Ada warna gelap sedikit. So tu tanda memang kita selalu guna. Okay, handle macam ni sebenarnya, bukan handle, sorry, bag Fossil Coach ataupun mana-mana bag leather yang ada colouring, dia memang tak sesuai dengan pencuci yang ada unsur alkohol sebab dia boleh menanggalkan colour tersebut. Okay, sebab ini semua dia ada ciri-ciri dye itu sendiri, biasanya ada alcohol base, ada water base, ada oil base. Alright. Okay, so ulang langkah tersebut untuk semua bahagian bag. Okay, untuk bag yang macam size fossil ni actually tak, daripada kita guna kat sini, kita pun boleh guna direct on the bag. Macam mana tu, macam senang saja, titik je, satu titik saja, pakai jari dia sapu. Tak perlu guna banyak untuk maintenance. Kalau ada applicator sponge tu boleh pakai.
Satu titik sahaja dah boleh cover. Just nak ratakan je. Sebab yang ni bukannya cleaning, full cleaning. Ini cuma maintenance. So satu titik di depan, satu titik di belakang dan kat keliling ni lah. Okay, lepas tu biarkan sekejap. Dalam masa macam biasa 1 hingga 2 minit dah boleh sapu balik badan dia. Okay, kita sapu keseluruhannya. Okay, yang ni dah siap. Dah siap kita lap depan, belakang, bawah. Okay, sekarang ni just untuk apply bagi extra cover. Ini pun sebenarnya dah kira ada cover, dah ada protection. Pakai fix it ni pun dah ada protection sebenarnya. Okay, so just untuk extra cover boleh guna protector untuk layer water atau resistant. Dia bukan waterproof. Waterproof ni memang tak, air tak akan lekat langsung. Tapi ini hanya untuk dia tahan saja, water resistant saja. Okay, just spray a bit. Okay, mana-mana spray untuk leather cover letak sesuai untuk pattern leather. Pattern leather ni yang jenis macam kasut polis yang licin berkilat, yang itu tak boleh, tak sesuai. Sebab yang jenis pattern leather tu dia tak boleh guna benda yang ada unsur-unsur flammable. Nanti dia punya yang berkilat tu akan jadi rosak. Okay, bila dah spray, tinggalkan saja dalam 30 minit. Tadi saya dah spray keseluruhan, boleh ulang 2 kali. Okay, lepas tu just biar je dia macam ni, dan kita boleh letak barang kita balik. Okay, yang spray kat luar tadi tu tak payah lap apa-apa. Just biar je. And then dalam pula untuk bagi lebih disinfect, saya pakai Wally. Dia ada lavender oil. So spray je. Ini yang bagi wangi kat beg kita. Alright. Okay, dia dah wangi dan bersih. Dah boleh masukkan balik barang-barang. Tapi tunggu sekejap lah bagi dia betul-betul kering kan. So, kita start dengan buku. Okay, masukkan balik barang-barang semua. Barang saya tak banyak pun, sikit je. Gel silika jangan lupa. Cuci rumah. Okay, sama juga dengan leather ni pun boleh cuci guna krim yang sama. So even yang ini pun sebenarnya memang boleh guna this cream. Dan you akan nampak dia sebenarnya lagi keluar kotoran sebab kita letak atas meja. Okay, kita letak cuci sikit. Dia sesuai untuk semua jenis leather, tak kisah sama ada chrome ataupun crazy. So kalau guna atas chrome leather, dia akan ada nampak basah sikit lah dalam satu arah. Nah, nampak ada colour keluar. Buat semua. Tapi sebelum saya just tunjuk contoh saja, sama je cara dengan yang buat bag. Boleh simpan lah. Jadi kita teruskan untuk isi barang dalam bag. Okay. Right, tak balik semua ni.
pasang balik tali dia. Tali pun sama, semua kita sapu dan wipe dengan cara yang sama dengan kita punya bag. Okey, itu saja. Selamat mencuba.